Penggunaan ubat tahan sakit bukanlah suatu yang asing dalam kalangan masyarakat. Lebih-lebih lagi ia mudah didapati di farmasi. Malah sering juga diberikan kepada pesakit apabila mendapat rawatan di klinik. Namun salah guna ubat tahan sakit boleh membawa kepada kemudaratan dan boleh membahayakan kesihatan. Kita mahu berbicara lebih lanjut mengenainya dan untuk itu bersama dengan kami di studio ketika ini ialah Puan Munira Muhammad Izzat iaitu pegawai farmasi dari Hospital Kuala Lumpur HKL. Selamat datang Puan Nurah, terima kasih bersama kami hari ini ya. Baik, uh, sebelum kita berbicara lebih apanya lebar lagi, mungkin kita boleh dapatkan uh, gambaran sebenar lah. Mungkin puan boleh terangkan apakah sebenarnya uh, yang dikatakan dengan ubat tahan sakit dan adakah uh, pesakit perlu mengambilnya atau tidak. Oh, Okey, baiklah. Sebenarnya ubat tahan sakit ini adalah jenis-jenis ubat yang kita gunakan untuk mengurangkan uh, tahap kesakitan seseorang pesakit. Uh -huh. um, ia Dia adalah ...cumalah satu alat untuk uh, mengurangkan sakit yang dialami... ...dan bukan um, men menyembuhkan punca sakit tersebut. Mm -hmm. um, jadi perlu atau tidak seseorang pesakit mengambil ubat tahan sakit ini... Mm -hmm. ...sebenarnya bergantung kepada individu dan jenis sakit yang dialami. Okay. Um, jadi sebelum saya mengurai dengan lebih lanjut tentang ubat tahan sakit... Um, ...perlu saya um, mengurai tentang apa itu kesakitan... Mm -hmm. ...dan apakah jenis-jenis kesakitan yang boleh kita alami. Mm -hmm. Okey? Jadi sakit atau kesakitan itu sebenarnya adalah satu tanda atau gejala yang um, memberi amaran kepada kita bahawa sesuatu tidak normal di dalam badan. Mm -hmm. Contoh yang uh, paling senang untuk kita lihat adalah apabila kita ter uh, tersentuh cerit yang panas. Mm -hmm. Okey sekiranya kita tak ada tanda sakit yang bertindak sebagai amaran untuk menarik balik tangan supaya tidak melecur, mm -hmm. maka tentu kita akan menghadapi segala musibah di dalam kehidupan seharian. Mm -hmm. Jadi sebenarnya tanda sakit itu amat penting dalam kehidupan kita. Mm -hmm. Dari segi jenis sakit pula, secara amnya, terdapat dua jenis. Lah. Jadi, jenis yang pertama adalah kesakitan akut atau acute pain. Kesakitan kedua adalah kesakitan kronik atau chronic pain. Kesakitan akut ini adalah kesakitan yang datang secara tiba-tiba. Okay, tempoh yang sekejap dan punca sakit adalah jelas. Contohnya seperti luka, lecur, jatuh ataupun patah. Dia kebanyakannya melibatkan tisu atau otot atau tulang. Okey? luka-luka um, sebegini, atau sakit sebegini bila sembuh, sakit akan hilang mm -hmm. okay? sebab itu tempohnya selalunya tidak melebihi 3 bulan mm -hmm. uh, kerana dalam tempoh 3 bulan ini sakit, uh, tisu sebenarnya boleh sembuh mm -hmm. okay? itu adalah acute pain, kesakitan mm -hmm. akut kesakitan yang kedua, itu kesakitan kronik mm -hmm. um, dia agak berbeza dengan kesakitan akut dari segi tempoh um uh, apa kesakitan tersebut hmm. dia mengambil masa yang lebih lama hmm. uh, selalunya lebih dari 3 bulan hmm. Okay, dan ah um, dia datang secara berperingkat uh, so um and selalunya kita tidak tahu apa punca sakit tersebut contohnya seperti sakit belakang hmm. migraine sakit lutut uh, jadi dia berperingkat dan selalunya dia banyak melibatkan saraf hmm. lebih daripada tisu atau otot hmm. jadi um kita mestilah tahu punca sakit dan jenis sakit yang dialami sebelum membuat keputusan untuk mengambil ubat tahan sakit. Okay, berkait tentang tadi ya, puan mengatakan bahawa tahu sakit tu apa dulu, kemudian barulah mencari ubat ataupun penawarnya. Cuma mungkin masyarakat kurang jelas. Apakah semua jenis ubat yang ada di pasaran ubat tahan sakit ini sama ataupun ada perbezaan? um persamaan atau perbezaan satu-satu uh, jenis ubat tu mm -hmm. sebenarnya bergantung kepada cara ia bertindak dalam badan. Okey. Okay, apabila kita mengatakan tentang ubat tahan sakit, maka kita melihat kepada cara ia bertindak dalam badan mm -hmm. untuk mengurangkan tahap sakit. Mm hmm. Okay, jadi jenis ubat sebenarnya juga bergantung kepada uh, jenis kekuatan sakit yang kita alami. Mm hmm. Um misalnya sakit yang ringan atau sederhana sudah tentu jenis ubat yang kita gunakan um berlainan dengan sakit yang kuat. Mm -hmm. okay? Jadi ubat tahan sakit ni ada pelbagai jenis. Mm -hmm. Kerana sakit juga ada pelbagai jenis. Mm -hmm. uh, jadi um, perlu saya ingatkan juga dalam jenis-jenis uh, ubat tahan sakit ini mm -hmm. jika ia bertindak dengan cara yang sama di dalam badan mm -hmm. kita letakkan dalam satu kumpulan. Jadi ubat-ubatan sakit dalam satu kumpulan ini tidak boleh diambil bersama lah. Mm -hmm. kerana ia akan menambahkan kesan sampingan kepada badan. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi mungkin puan boleh jelaskan jenis-jenis uh, uh, ubat tahan sakit yang ada di pasaran sekarang ni? Okey, baiklah mm -hmm. secara amnya. Mm ha -hmm. kita ada dua kelompok yang besar mm -hmm. untuk ubat tahan sakit. Uh, yang pertama adalah jenis narkotik dan yang kedua adalah jenis bukan narkotik. Okey, okay. apa yang kita katakan dengan narkotik ini adalah ubat tahan sakit yang uh, dikawal ketat di bawah Akta Racun kerana mm -hmm. ia adalah ubat, -ubat psikotropik. Contohnya seperti morfin atau yang satu kumpulan dengannya fentanyl, pethidine, hmm. oxycodone. Okey jadi um ubat tahan sakit ini memerlukan preskripsi mm -hmm. dan ia dikawal ketat kerana ia boleh disalahguna mm -hmm. kerana ia boleh menimbulkan rasa keterujaan uh, ataupun high bila mm -hmm. kita makan mm -hmm. uh, dan ini boleh menimbulkan ketagihan okey okay, jadi tapi um ubat tahan sakit jenis narkotik ini adalah mm -hmm. ubat yang paling berkesan mm -hmm. untuk mengurangkan sakit lebih-lebih mm -hmm. uh, lagi sakit yang kuat uh, mm -hmm. seperti luka selepas pembedahan ataupun um sakit barah atau mm -hmm. kanser misalnya Okey, jadi jenis yang kedua iaitu yang jenis bukan narkotik adalah ubat tahan sakit yang kita panggil sebagai simple analgesics. Okey, hmm. jadi uh, simple analgesics ni adalah ubat yang uh, untuk kegunaan uh, sakit yang ringan hmm. atau sederhana. Hmm. Uh, disebabkan itu kita boleh dapati di pasaranlah di, di uh, kedai farmasi hmm. uh, dan kita boleh mendapatkan ubat ini tanpa preskripsi. Hmm. Okey, um, contoh ubat yang di bawah simple analgesics ni um, yang pertama yang paling uh, apa popular di kalangan masyarakat adalah mm. paracetamol lah yeah. okey atau, atau nama jenamanya panadol aa mm -mm. uh, dia datang dengan pelbagai nama tetapi semuanya adalah paracetamol mm -mm. lah ada yang panggil ufarmol ada yang panggil ubat kk mm -mm. ada yang panggil panadol extra panadol extend mm -mm. uh, tapi semua itu nama jenamalah jadi mm -mm. kita uh, lihat pada uh, generiknya itu paracetamol paracetamol ni sangat berkesan sebenarnya untuk sakit yang uh, ringan atau sederhana Uh, dan juga untuk mengurangkan demam. Uh -huh. Okey, um dan dia sebenarnya tidak ada kesan sampingan. Uh -huh. uh, jika diambil dengan dos yang betul. Uh -huh. uh, dan ubat paracetamol ni adalah ubat yang paling uh, selamat digunakan untuk wanita mengandung uh -huh. ataupun kanak-kanak. Heem. Uh -huh. okay. Um jenis yang kedua, um di bawah simple analgesics ni um juga popular di kalangan masyarakat uh -huh. tapi kita letakkan dalam kumpulan non-steroidal anti-inflammatory drugs mm -hmm. ataupun ubat anti radang jenis bukan steroid. Mm -hmm. Okay, nama, nama pendek dia NSAIDs lah kita selalu panggil NSAIDs. Yeah. Um, ubat ni um, yang dikenali, lebih dikenali di kalangan masyarakat dengan nama Ponstan, mm -hmm. Voltaren, um, Ibuprofen mm -hmm. uh, ataupun Sinflex. Yeah. Uh, um, okay. Ubat yang ini fungsi dia semua sama because dia dalam satu kumpulan. Jadi dia uh, berfungsi untuk mengurangkan sakit, mm -hmm. uh, mengurangkan bengkak atau radang mm -hmm. uh, dan juga demam. Right. Okey. Mm -hmm. um, kelebihan dia berbanding uh, dengan paracetamol adalah dia mampu untuk mengurangkan bengkak. Jadi mm -hmm. jika kita ada sakit-sakit yang berkaitan dengan bengkak, mm -hmm. uh, sakit gigi misalnya, mm -hmm. okey bengkak gusi. Jadi kita Uh, boleh ambil yang jenis andset okay. ni berbanding daripada paracetamol. Mm -hmm. Okey, uh, sebab ramai yang mungkin uh, apa uh, selalu mengambil paracetamol lah sebab mm -hmm. itu yang paling popular di pasaran. Cuma mm -hmm. kalau kita ambil selalu adakah ia memberi kesan yang buruk untuk yang jangka masa panjang? Saya pernah juga terdengar orang kata mm -hmm. nanti efek dia akan mengambil masa bertahun-tahun. Ha <laughs> uh, jadi macam mana sebenarnya? Sebenarnya penggunaan ubat tahan sakit ni banyak mitos. Mm -hmm. uh, banyak mitos. Kita perlu tahu jenis ubat ubat tahan sakit mm -hmm. uh, untuk mengetahui apa kesan sampingannya dari segi paracetamol sebenarnya mengambil ubat paracetamol jika mengikut dos yang, yang kita tetapkan uh -huh. um, tidak memberi kesan yang kemasa panjang yeah. jika sakit itu uh, tak ada masalah kesihatan lain lah uh -huh. um, tapi kita perlu tahu dari segi mengambil paracetamol itu um, kita mesti tahu dos maksima uh -huh. yang kita boleh ambil jadi semua orang tahu kita tak boleh ambil lebih daripada 8 biji sehari uh -huh. ataupun 4 gram. Tetapi tak ramai yang tahu bahawa setiap satu dos tu mm -hmm. tak boleh lebih dari satu gram atau dua biji. Okay. Dan masa untuk mengambilnya perlu dijarakkan at least empat jam. Eh, mm -hmm. okay, sekurang kurangnya empat jam. Uh, sekiranya tidak mengikut apa yang kita sarankan, mm -hmm. dia boleh memberi kesan kepada hati atau mm -hmm. liver. Uh, jadi uh, kebanyakan pesakit yang uh, memakan ubat uh, paracetamol dengan banyak sekaligus mm -hmm. uh, insyaAllah tak mati tapi pesannya kepada liver lah okay. dia akan menyebabkan kerosakan hati sebab so, ramai yang apa bila demam sikit bila sesema sikit dia ambil paracetamol kan lepas tu ada pula bila dah kata eh jangan ambil nanti rosak buah pinggang macam tu jadi sebenarnya tak ada? Tak ada. Um, dia, bila kita mengatakan tentang kerosakan buah pinggang itu sebenarnya adalah kesan sampingan ubat tahan sakit yang lain. Okay. Uh, itu adalah ubat tahan sakit dari segi jenis NSAID yang saya cakap tadi. Mm -hmm. Yang itu kesan sampingan dia memang uh, kepada gastrik, uh, mm -hmm. perut. Dalam jangka masa panjang, dia boleh menyebabkan ulcer perut mm -hmm. dan juga boleh menyebabkan uh, kerosakan buah pinggang. Mm -hmm. uh, jadi itu sebab saya katakan kita perlu tahu tentang mm -hmm. ubat tahan sakit jenis ubat tahan sakit yang kita ambil mm -hmm. dan apakah kesan sampingan untuk setiap jenis ubat yang kita ambil mm -hmm. tu. Jadi untuk kadang-kadang uh, ada penyakit-penyakit tertentu yang apa uh, memerlukan ubat tahan sakit adakah kita perlu tahu ubat yang mana yang perlu diambil ataupun asal boleh je janji dia ubat mm -hmm. tahan sakit jadilah tu. Jadi macam mana? Oh, kita mesti tahu. Kita mm. mesti ambil tahu kerana <coughs> uh, setengah pesakit tidak boleh mengambil sesetengah jenis ubat. Hmm. -mm. Um, contohnya pesakit pesakit jantung. Uh -uh. Uh, mereka tidak boleh mengambil ubat tahan sakit jenis NSAIDs. Hmm. -mm. Kerana ia boleh meninggikan risiko uh, serangan jantung mm -mm. ataupun strok. Uh, pesakit yang memakan warfarin misalnya, ubat mm -mm. warfarin untuk cair darah. Mm -mm. Mereka juga tidak boleh mengambil ubat tahan sakit jenis NSAIDs mm -mm. kerana um, ubat ini boleh meningkatkan risiko pendarahan. Okay. Jadi um, bergantung kepada keadaan individu seseorang itu mm -hmm. bergantung kepada masalah kesihatan yang dihadapi mm -hmm. um, ubat tahan sakit boleh um, dipilih mengikut kesesuaian pesakit tersebut mm -hmm. Mm -hmm. jadi seeloknya kita tahu apa uh, ubat untuk Uh, sakit tertentu lah. Cuma uh, satu perkara lah sebab bila <tuh> menggunakan ubat tahan sakit untuk satu tempoh yang lama lepas tu dia ada efek-efek tertentu tadi lah seperti hati, buah pinggang dan sebagainya. Cuma bila dah uh, terdedah kepada keadaan itu, kalau dah kena, uh, jadi apa adakah ada wujud a uh, kaedah apa rawatannya untuk memastikan supaya kalau buah pinggang macam mana nak betulkan balik ke macam <tuh> mana? Um ha. setengah pesakit <tuh> Sesetengah pesakit sebenarnya apabila um, mengal <laughs> apabila mengalami kesan kepada buah pinggang mm -hmm. um, ada yang kita mampu untuk kembalikan kepada biasa mm -hmm. tetapi ada rawatanlah ada, yang, lah. ada um, tiada rawatan kita, kita rawatan. cuma berhentikan saja pengambil mm -hmm. rawatan sakit okay. tersebut <laughs> jadi ada yang boleh pulang kepada ha <laughs> uh -huh, dah lah. dah banyak sangat cakap belum rasa kan <laughs> ada okay, yang okay. boleh pulang kepada asal. Uh -huh. um, tapi ada juga yang tidak boleh. Mm -hmm. Maknanya dah am um, kerosakan tu dah dah sampai satu tahap yang tidak boleh berfungsi semula. Mm -hmm. Jadi ada pesakit yang memakan ubat tahan sakit dan mm. uh, ubat tahan sakit jenis ini mm -hmm. dengan terlampau lama mm -hmm. um, yang memerlukan dialisis atau mm. mencuci darah kerana buah pinggang sudah tidak berkesan. Mm hmm. Mm. Jadi itulah pentingnya uh, untuk mengetahui jenis ubat tahan sakit yang diambil mm -hmm. Mm -hmm. jadi uh, mungkin sebelum kita akhirilah uh, nasihat daripada uh, Puan Menira <coughs> sebab sekarang ini uh, masyarakat mungkin mengatakan bahawa uh, mengambil mudah perkara ini mm -hmm. uh, apakah perkara yang perlu uh, diambil tahu supaya uh, pen penggunaan ubat tahan sakit ini nanti benar-benar uh, untuk kesan yang positif pada seseorang individu um, seperti yang saya katakan tadi Uh, sebelum mengambil ubat tahan sakit uh -huh. kita perlulah tahu tentang punca sakit okay. dapatkan diagnosis terlebih dahulu uh -huh. dapatkan punca dapatkan jenis baru kita boleh rawat dengan ubat tahan sakit uh -huh. yang betul jadi tidak timbullah masalah misal uh -huh. mengambil ubat tahan sakit yang uh -huh. uh, yang salah uh, kemudian kita perlu tahu jenis ubat yang diambil dan uh -huh. dos maksimum yang perlu diambil yeah. um, kerana dos maksimum ini atau jenis ubat ini yang yang mendatangkan kesan sampingan yang kita tidak mahu hmm uh -huh. Um, lepas itu um, kita juga uh, pesakit juga perlu tahu tentang kesan sampingan ubat setiap ubat. Mm -hmm. uh, jadi tidak timbullah uh, di mana uh, bi, apabila kerosakan buah pinggang terjadi mm -hmm. uh, kita memberitahu yang kita tidak tahu tentang yeah. kesan uh, sampingan. Mm -hmm. um, dan ambil ubat yang sesuai dengan keadaan masing-masing. Mm -hmm. uh, seperti yang saya katakan tadi terdapat uh, masalah kesihatan yang tidak boleh mengambil setengah jenis ubat mm -hmm. tahan sakit. Ha, jadi perlu untuk kita tahu jenis ubat tanpa sakit itu yang sesuai dengan diri kita. Mm -hmm. um... Bagaimana cara untuk tahu? Senang boleh jumpa kepada pegawai farmasi uh -huh. di mana-mana kedai farmasi di luar. Konsultasi adalah percuma. Uh -huh. Jadi boleh saja masuk ke kedai farmasi dan bertanya tentang dengan pegawai farmasi tentang ubat. Ataupun boleh juga call kepada kita punya, telefon kepada talian bebas tool kita, uh -huh. National Pharmacy Call Center uh -huh. di talian 1800 hmm. Uh -huh. 88 6722 pada waktu pejabat mm uh -huh. uh -huh. kita uh, boleh insyaAllah me, me, uh, menjawab segala pertanyaan mm -hmm. Mm -hmm. baik, terima kasih kami ucapkan kepada Puan Munira Muhammad Izzat, merupakan pegawai farmasi dari Hospital Kuala Lumpur HKL, jadi kepada anda uh, berdasarkan apa yang kita bincangkan tadi semoga uh, sedikit sebanyak dapat dijadikan sebagai panduan untuk uh, penggunaan ubat tahan sakit dan sekali lagi saya ulangi nombornya 1 800 kita berehat seketika